أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا نسألك العلم النافع ورزقا واسعا وشفاء من كل داء وسقم اللهم اختم لنا بحسن خاتمة ولا تختم علينا يا الله بسوء الخاتمة اللهم آمين اللهم آمين. Muslimin muslimat, sidang jemaah dan juga sidang pendengar yang dirahmati, yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah. Nahmadullah subhanahu subhanah. Syukur yang tidak terhingga dengan Islam, dengan iman yang dianugerahkan kepada kita, dengan nikmat yang terlalu banyak. Moga Allah Subhanahu wa taala memasukkan kita di kalangan hamba-Nya yang bersyukur, hamba-Nya yang sentiasa melihat dirinya banyak kelemahan dan melihat kelebihan-kelebihan orang yang menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala sebagai muhasabah untuk diikuti, dan melihat orang-orang yang diuji dengan nikmat yang sedikit oleh Allah sebagai syukur kita kepada Allah dengan pemberian yang terlalu banyak kepada kita. Tuan-tuan, puan-puan dikasihi oleh Allah, pada malam ini kita masuk kepada bab yang ke-6 daripada kitab Mastikah Hadis, iaitulah tajuknya Iman dan Islam yang Sempurna. Firman Allah Subhanahu wa taala, pengarang bawa makna ayat Al-Quran, iaitulah daripada awal surah Anfal. Sesungguhnya orang-orang yang beriman, orang yang beriman itu, yakni yang sempurna imannya, ialah mereka yang apabila disebut nama Allah dan sifat-sifatnya, gementarlah hati mereka, yakni kerana takut melanggar larangannya, dan apabila dibaca kepada mereka ayat-ayatnya, menjadikan mereka bertambah iman, dan kepada Tuhan mereka jualah mereka berserah. Mereka juga mendirikan sembahyang dan mendermakan sebahagian daripada apa yang kami kurniakan kepadanya. Merekalah orang-orang yang beriman dengan sebenar-benarnya, dengan sempurnanya. Allah Subhanahu wa taala, awal surah Anfal ini menjelaskan kepada kita sifat-sifat seorang mukmin. Kalau terlihat daripada nas ayatnya, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innamal mu'minuna alladhina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum wa idza tuliyat 'alaihim ayatuhu زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أولئك هم المؤمنون حقا لهم درجات عند ربهم ومغفرة ورزق كريم. Surah Allah Azim. Allah Subhanahu wa taala dalam ayat yang kedua hinggalah ayat yang keempat cerita kepada kita sifat-sifat orang yang beriman. Antaranya sebenarnya yang tersebut tadi ialah apabila dibaca ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, gementar hatinya. Apabila disebut Allah, apabila dizikirallah, disebut nama Allah, gementar, gerun.
Kemudian dibaca ayat-ayat Allah kepada mereka, zadathum imana, bertambah iman. Dengar saja Allah sebagai Tuhan itu takut, gemetar. Baca ayat-ayat Allah, Al-Quran, ayat-ayat Allah kepadanya, dia dengar ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, zadathum imana, bertambah iman. Kemudian mereka bertawakal kepada Allah, kemudian mendirikan sembahyang dan menafkahkan sebahagiannya daripada harta yang Allah Ta'ala bagi kepada mereka ini. Mereka menafkahkannya untuk jalan Allah dan untuk kebaikan. Dan Allah sebut dalam ayat yang keempat, ulaika humul mu'minuna haqqan, mereka itulah mukmin yang sebenarnya. Hakikat mukmin yang sebenarnya ada pada mereka. Dan kalau kita lihat lagi hujung ayat ini, Allah Ta'ala kata, lahum darajatun, bagi mereka derajat-derajat di sisi Tuhan mereka, dan mendapat keampunan, wa rizqun karim, dan rezeki yang mulia di sisi Allah, balasan yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sifat mukmin ini sepatutnya. Saya ingatkan diri saya kepada tuan-tuan perempuan sekalian bahawa kita dalam hidup ini, kita cuba hayati sifat-sifat ini, ya, dengan ayat-ayat Allah Subhanahu wa ta'ala, rasa gerun dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, rasa takut dengan Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan melaksanakan apa yang diperintahkan oleh Allah, meninggalkan apa yang dilarang oleh Allah. Baca Al-Quran, baca Quran sebagai satu muhasabah. Tilawatul Quran kal muhasabah, baca Quran sebagai satu muhasabah. Bertambah iman, peringatan daripada Allah, ya, ingatan daripada Allah untuk kita semua. Kemudian pengarang bawa hadis seterusnya, hadis yang ke-14, ya. An Anas radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Rawahul Bukhari wa Muslim. Daripada Anas radhiyallahu anhu katanya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, tidak sempurna iman seseorang daripada kamu sehingga aku menjadi seorang yang dikasihi olehnya lebih daripada ibu bapanya, anak pinaknya, dan manusia keseluruhannya. Hadis riwayat Imam Bukhari dan juga Muslim. Rawahul Bukhari wa Muslim, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata apa dalam hadis ni tuan? La yu'min, tidak beriman. Ya, ditafsirkan oleh ahli hadis, la yu'min di sini ialah tidak sempurna iman, tidak menjadi mukmin yang haqqa, mukmin yang sebenarnya. Apabila, ya, seseorang itu tidak menjadikan, ya, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam orang yang dia kasihi, mengatasi, ya, lebih daripada ibu bapanya, min walidihi. Kasih pada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih pada mak ayah dia. Siapa tak sayang mak ayah? Semua sayang. Tapi kasih pada Nabi lebih daripada mak ayah. Yang kedua ni kata wa waladihi, lebih daripada anak-anak dia. Siapa tak sayang anak? Orang yang waras sayang pada anak, tapi kesayangan, kecintaan pada anak-anak, kalau nak banding dengan cinta pada Nabi, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lebih lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wan nasi ajma'in, dan manusia keseluruhannya. Tak ada yang lebih sepatutnya, sewajibnya kita kasih, kita sayang, melainkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Walaupun berbanding mak ayah dia, walaupun berbanding anak-anak dia, walaupun siapa saja manusia seluruhnya dunia ini
berbanding dengan Nabi SAW, maka Nabi lah yang sepatutnya kita sayang dan kita kasih. Nabi kata apa? Kalau tak boleh sampai tahap ni, Nabi kata apa? La yu'min, kamu tidak beriman. Tidak sempurna iman kita. Kalau orang tak boleh kasih kepada Rasulullah, mengatasi kasihnya pada mak ayah, ya, mengatasi kasih pada anak-anak dia, dan manusia-manusia yang lain yang dia suka, yang dia sayang, yang dia kasih, mungkin banyak berjasa pada dia, mungkin banyak tolong dia, mungkin orang yang kaum kerabat dengan dia, orang hampir dengan dia, maka dia kena lebih lagi kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Katakan tengok apa yang dimaksudkan dengan kasih di sini. Sekadar begitu saja ke ataupun ada tuntutan-tuntutannya? Hadis yang ke-14 ini, kata pengarang, menegaskan bahawa hakikat iman seseorang tidak akan sempurna melainkan apabila ia mengutamakan kasihnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya. Hakikat iman seseorang, kata pengarang, tak akan sempurna imannya melainkan dia kasih kepada Rasulullah, mengutamakan kasih, rindu, sayangnya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barulah iman dia sempurna. Kalau tak sempurna imannya. Imam biasa-biasa je, bukan seorang imam. Orang yang ada iman, atau kata panggil apa? Iman yang hebat, kepercayaan yang hebat, keyakinan yang hebat, kasih sayang yang hebat pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huraiannya, sebagaimana yang sedia maklum bahawa sebab-sebab yang menjadikan seseorang tertarik hati menghargai, mencintai, suka, berkenan atau kasih kepada sesuatu perkara, atau seseorang, ada kalanya kerana sesuatu perkara atau seseorang itu memberi yang pertama keseronokan atau kesedapan kepada panca inderanya, seperti rupa yang cantik, suara yang merdu, bau yang harum, makanan atau minuman yang lazat, dan pakaian atau tubuh badan yang halus lembut. Sebab pertama seseorang tu kasih pada seseorang yang lain ataupun suka kepada sesuatu benda, inilah sebabnya. Sebab apa? Seronok. Sebab apa? Sedap oleh panca indera dia rasa. Mulut dia, mata dia, mulut rasa sedap makan, mata sedap tengok, telinga sedap dengar. Maknanya benda-benda yang dilihat secara zahirnya. Itu sebab orang kasih pada suatu perkara ataupun pada seseorang. Yang kedua, ketenteraman dan kesukaan kepada jiwa dan fikirannya, seperti amal ibadat yang saleh, budi bahasa yang mulia, dan ilmu pengetahuan yang berguna. Yang kedua, manusia ni jadi kasih, jadi sayang kepada seseorang ataupun sesuatu keadaan. Kenapa? Sebab memberi ketenteraman, memberi keamanan, dan menyebabkan jiwa dia rasa suka, hati rasa suka, hati rasa seronok, ya, fikiran rasa tenang. Sebab apa? Ibadat, ya. Sebab apa? Sebab budi bahasa, cakap khabar, erti bahasa kata orang kita. Tak. Kemudian sebab apa? Ilmu pengetahuannya. Bila ada sebab-sebab ni, orang rasa suka, orang rasa tenang, orang rasa aman. Itu sebab yang kedua. Yang ketiga, keselamatan dan kebahagiaan kepada keadaan kehidupan, keadaan hidupnya dunia dan akhirat, seperti harta benda, anak pinak, kaum keluarga, dan kawan teman. Yang ketiga ni, ya, apabila seorang tu ada sifat yang ketiga ini ataupun ada suasana keadaan yang ketiga ini, itulah apa dia? Keselamatan, kebahagiaan dalam hidup dunia dan akhirat dia. Maka dia kasih.
maka dia sayanglah. Seperti apa? Ada harta benda yang baik-baik, anak-anak yang juru, kaum keluarga yang boleh didampingi, yang boleh diharap, keluarga-keluarga ataupun kaum kerabat yang baik-baik, ya, ataupun kawan-kawan, teman-teman yang setia, teman-teman yang baik. Jadi tiga ini sama ada ketenteraman, sama ada keseronokan, kesedapan pada panca indera, ataupun ketenteraman, kesukaan pada jiwa dan fikiran, ataupun keselamatan dan kebahagiaan pada hidup dunia dan akhirat. Ini punca seorang tu kasih pada seseorang ataupun keadaan. Ya, jadi tiga sebab ni lah berlakunya kasih sayang, cinta dan sebagainya. Apa kata pengarang lagi? Dia kata, kalau salah satu daripada sebab-sebab itu menjadi daya penarik, daya penarik hati seseorang, maka tentulah lebih kuat dan lebih mendalam tertariknya hati seseorang itu kepada suatu perkara yang pada sesuatu perkara atau seseorang yang ia percaya, atau ada semua sebab-sebab yang tersebut, dan tidak terhimpun sebab-sebab daya penarik itu pada makhluk yang lain daripada junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi perkara-perkara yang disebut tadi, sebab-sebab itu ataupun sebab-sebab yang berkait dengan perkara-perkara tadi tidak terkumpul melainkan pada pribadi Nabi, perangai Nabi, apa yang Nabi bawa, apa yang Nabi suruh, itulah semua adanya pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita ikut ajaran Nabi, apa yang Nabi perintah, apa yang Nabi suruh, ketenteraman pada jiwa, keyakinan pada Allah, meninggalkan perkara-perkara yang buruk, keselamatan dunia dan akhirat. Kebaikan-kebaikan ini pengarang kata terkumpul pada diri pribadi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh yang demikian, tidak sempurna iman seseorang selagi ia tidak cinta kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tidak suka dan tidak berkenan kepada apa yang dibawanya, dan tidak menghargai ajaran-ajarannya. Kata Syekh lagi, dia kata apa? Jika iman kita tidak sempurna, ya, iaitulah tidak cinta kepada Rasulullah, tidak kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tak suka, tak berkenan, kalau istilah kita tak berahi dengan apa yang Nabi bawa, dengan ajaran-ajarannya, maka dia kata iman tak akan sempurna. Jadi apa yang Nabi bawa kena ikut, apa yang Nabi suruh kena ikut, barulah iman kita ni sempurna. Sebab ada orang ikut Nabi ni bila kena dengan nafsu dia. Oh, ni Nabi suruh ni, ikut, dan selari dengan kehendak dia, nafsu dia, ikut molek. Tapi bila tak serasi dengan nafsu dan kehendaknya, dia buat tak erti je. Walaupun Nabi suruh, walaupun sunnah, tak, tidak begitu. Yang diajar kepada kita, apa saja yang diperintahkan oleh Allah, diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kita kena ikut. Itulah disebut sebagai sempurnanya iman seseorang. Dan katanya lagi, sebenarnya cinta kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ialah suka dan berkenan mematuhi suruhannya dan meninggalkan larangannya. Jadi kita dalam hidup ni, ya, kita kena ikut, kena berkenan, kena suka apa yang Nabi suruh, ya, apa yang Nabi larang. Sebab itulah kata cinta kasih kepada Rasulullah ialah suka dan berkenan ikut mematuhi titah perintah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan meninggalkan larangannya. Kalau kita lihat, ya, bagaimana Allah Subhanahu wa taala
dalam Al-Quran sendiri. Dia beritahu kepada kita dalam surah Al-Hash, dalam surah Al-Hash Allah Ta'ala menyebut dalam ayat yang ke-7, ayat dia yang ke-7 antara disebut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullaha innallaha syadidul 'iqab. Wa ma ataakumur rasul fakhudhuhu, apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, fakhudhu, ambil, ikut, buat. Wa ma nahakum, apa yang dilarang kepada kamu, fantahu, tinggalkan. Wattaqullah, kata Allah, takutlah kamu kepada Allah, bertakwalah kamu kepada Allah. Sesungguhnya Allah Ta'ala syadidul iqab, keras seksaannya, iqabnya, balasannya. Jadi Allah Subhanahu wa Ta'ala menjelaskan pada kita apa yang dibawa, apa yang diperintah oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, fakhudhuh, ambil, ikut, wa ma nahakum, dan apa yang dilarang kepada kamu, tinggalkan. Dan bertakwalah kepada Allah, sesungguhnya Allah maha keras seksaannya. Tuan-tuan bapa yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayat ini menjelaskan pada kita bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutuskan kepada kita, kepada umat manusia ini, dengan ada tujuan dan matlamatnya. Itulah untuk mengeluarkan manusia daripada kegelapan syirik, kegelapan kekufuran, kepada cahaya Allah, cahaya iman, cahaya Islam, cahaya akhlak, cahaya kebaikan. Sebab tu Allah Ta'ala beritahu kepada kita, apa yang Nabi bawa kepada kamu, kamu ikut. Apa yang Nabi larang kepada kamu, kamu tinggalkan. Kita sambung lagi. Seseorang walau siapa pun, apabila ia mengetahui sesuatu perkara yang dapat menarik hati dan keredaan orang yang dia kasihinya, seperti istrinya atau sahabatnya atau ketuanya, tak dapat tidak ia akan melakukan perkara itu dan menyempurnakannya. Maka bagi orang yang cinta kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sudah tentu tidak ada sesuatu perkara pun, sama ada dari urusan dunia, atau agama, yang wajib disegerakan mengerjakannya lebih daripada melakukan apa yang disukai dan diredai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kata pengarang, bila seorang tu kasih pada seorang, dia tahu orang tu suka pada satu perkara, dan bagaimana nak dapat kasih dan redha orang tu, dia ikut. Mungkin isteri dia, teman-teman dia, orang-orang yang menjadi ketua dia, pemimpin dia. Kalaulah kerana orang-orang ni yang dia sayang, yang dia kasih, dia kena ikut. Dia cuba cari untuk menarik perhatian, untuk membalas budi, untuk beri kebaikan, cari redha orang-orang ni, sama ada memasukkan kegembiraan kepada isteri dia ataupun pasangan dia, ataupun kepada sahabat dia, ataupun kepada orang-orang yang menjadi ketuanya, pemimpinnya. Dia akan cari perkara-perkara yang memberi kebaikan, yang menyeronokkan orang yang disebut tadi. Maka apatah lagi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita lebih-lebih lagi sepatutnya. Bila cinta kita kepada Rasulullah, kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka sepatutnya lebih-lebih lagi. Kita akan tengok lagi nanti bagaimana cara untuk kita, cinta kita, kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Suka dan berkenan
yang tersebut adalah daripada kewajipan agama yang diterangkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran ayat 24, ya. Ayat 24 surah At-Taubah, yang bermaksud, katakanlah wahai Muhammad, jika bapa-bapa kamu, anak-anak kamu dan saudara-saudara kamu, isteri-isteri atau suami-suami kamu, dan kaum keluarga kamu, dan harta benda yang kamu usahakan, dan perniagaan yang kamu bimbang akan merosot, akan rugi, dan rumah-rumah tempat tinggal yang kamu sukai, jika semuanya itu menjadi perkara yang kamu cintai lebih daripada Allah dan Rasulnya dan daripada berjihad untuk agamanya, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan keputusannya, yakni azab seksanya, kerana Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Allah Subhanahu wa taala tidak akan beri petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Jadi kalau lihat ayat ini, apa kata Allah kalau ikut nas ayat Quran ini? Dia kata, itulah surah Taubah ayat 24. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين. Sadaqallahul azim. Allah Subhanahu wa taala beritahu, ya, kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katalah Muhammad, kalaulah apa dia, ya, yang disebut dalam ayat ini, ayah-ayah kamu, anak-anak, saudara mara, isteri atau pasangan, ya, kaum keluarga, kaum kerabat, harta benda, perniagaan, bisnes yang takut rugi, rumah tempat tinggal yang cantik-cantik yang kamu sukai, kalaulah semuanya yang disebut tadi itu lebih kamu suka, lebih kamu cintai, anak beranak, ya, pasangan, harta benda, bisnes, lebih kamu suka, kata Allah, ya, berbanding Allah dan Rasulnya, lebih daripada Allah dan Rasul sallallahu alaihi wasallam, maka kata Allah, dan satu lagi, lebih kasih kepada Allah, lebih kasih semua perkara tadi berbanding Allah, berbanding Rasulnya sallallahu alaihi wasallam, dan wajihadin fi sabilih, kata Allah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk agamanya, itu yang lebih kamu suka berbanding Allah, berbanding Rasul, berbanding mempertahankan agama, berjuang untuk agama ini di jalan Allah Subhanahu wa taala, itu yang kamu suka, kata Allah, maka tunggulah sehingga Allah mendatangkan azab seksanya. Tunggu je. Na'udzubillah min zalim. Kerana Allah tidak akan memberi petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Allah Ta'ala tidak akan beri petunjuk kepada orang-orang yang fasik. Tuan-tuan, puan-puan dikasihi oleh Allah, sidang pendengar dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita lihat ayat ini memberi peringatan kepada kita, tidak ada kecintaan kepada kaum keluarga, tidak ada kecintaan kepada anak-anak, tidak ada kecintaan kepada harta benda, ya, tidak ada kecintaan kepada saudara mara, tidak ada kecintaan kepada kesenangan dunia, berbanding cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam,
dan cinta kita kepada jihad di jalan Allah. Kalau ini tiga benda ni, ada perkara lain yang kita kasih, kita sayang, iaitulah Allah, Rasul, dan berjuang mempertahankan agama Allah, tidak kita kasih, tidak kita perjuangkan, maka tunggulah, kata Allah, tunggulah azabnya. Fatarabbasu hatta ya'ti Allahu bi amrih, tunggu datang azab daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, ya. Di sana apabila kita sebut kasih Allah, cinta Allah, kasih Rasul, cinta Rasul, cinta kepada Allah, cinta kepada Rasul, kita melakukan ketaatan kepada Allah, ketaatan kepada Rasul, ya. Apa yang Allah suruh kita buat, apa yang Allah larang kita tinggalkan. Kita tahu dah perkara-perkara yang halal kita buat, kita tinggal perkara-perkara yang haram. Sebab itulah yang diperintahkan oleh Allah kepada kita. Di sana para ulama cuba meletakkan beberapa panduan macam mana cinta kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pertamanya iaitulah kita kena banyak berselawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Salam sejahtera, ya, kita doakan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya, dalam setiap hari Jumaat. Tok bila sebut, khatib pun sebut. Setiap hari Jumaat bila nak baca khutbah, Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Tok bila pegang tukak, baru Tok Ratib naik mimbar. Inna Allaha wa malaikatahu, sesungguhnya Allah dan para malaikatnya, yusalluna ala nabi, berselawat, ucap sejahtera, kebaikan, salam sejahtera kepada apa? Kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, berselawatlah kamu, ucap salamlah kamu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allah Taala sendiri, para malaikat mengucapkan selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Makhluk yang dicipta oleh Allah Taala, cipta makhluk ini, kekasihnya, dan diucapkan perkara-perkara yang baik, sejahtera, ucapan-ucapan sejahtera, ucapan-ucapan keamanan, kebaikan kepada Rasulullah, dan begitu juga kepada para malaikat. Jadi kalau Allah sendiri selawat, para malaikat selawat, maka kita dituntut juga, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi, selawatlah kamu ke atasnya, wasallimu taslima, dan salam sejahteralah ucap pada dia, sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita dituntut yang pertama, bila kita kecinta Rasulullah, kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kena selawat banyak-banyak kepada dia. Apa kata Allah, apa sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya marrah sallallahu biha ashra, atau kama qala sallallahu sallallahu alaihi ashra, atau kama qala sallallahu. Nabi kata apa? Siapa yang berselawat padaku sekali, Allah Taala akan selawat kepada dia 10 kali. Siapa yang selawat pada aku sekali, man salla alayya marrah, kata Rasulullah, Allah Ta'ala akan selawat kepada dia asyra, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang yang selawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, sekali dia selawat,
Sekali dia mendoakan kesejahteraan, keamanan, kebaikan, kesejahteraan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allah Taala akan selawat, Allah Taala ucap salam, Allah Taala akan beri kebaikan, kesejahteraan, keamanan, keberkatan kepada orang yang berselawat tadi 10 kali. Allahu akbar. Dan disebut dalam riwayat yang lain, apabila seorang hamba berselawat pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, para malaikat akan bawa salam tadi kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan akan dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah dengar. Macam mana cara? Itu bukan kerja kita. Disebut cara jelas dalam hadis. Malaikat akan bawa dan didengari dan dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi selawat. Sama-sama kita selawat. Saya ingatkan diri saya kepada tuan-tuan sidang pendengar sekalian untuk sama-sama selawat. Hari ini kita berselawat. Malam Maulud ni banyak selawat. Alhamdulillah. Itu satu dituntut oleh Allah dan Rasulnya. Dan antara dia juga, siapa yang banyak mengingati aku, siapa yang banyak selawat kepada aku, dia akan mendapat, kata Rasulullah, akan mendapat syafaat di hari akhirat nanti. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sebaik-baiknya selawat pada Nabi, juga doalah yang sama kepada kaum keluarga baginda dan juga pada para sahabat. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ahli keluarganya, para sahabatnya, keseluruhannya. Maknanya seorang pun tak tinggal. Di samping selawat pada Rasulullah, yang asal selawat pada Rasulullah, selawat pada ahli keluarga dia dan juga berselawat kepada sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Semua sekali. Baik. Jadi ikut sunnah Nabi dengan cara mana kita berselawat. Ucap sejahtera, dan kelebihannya sangat besar, memberi kebaikan dunia dan akhirat kita. Dan di hari akhirat nanti, orang yang paling banyak berselawat, kata Rasulullah, kepadaku, itulah orang yang paling hampir kepadaku. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Ya, itu yang pertama, selawat pada Nabi SAW. Yang kedua ialah ikut ajaran dia. Tak cukup dengan berselawat, ya, tak cukup dengan kita mengagung-agungkan Nabi, memuja Nabi, sifat Nabi, keadaan dia, akhlak dia, dengan diri dia, keluarga, dengan kaum kerabat, dengan sahabat. Tak cukup setakat tu. Yang kedua, kita mesti ikut ajaran dia, iaitulah syariat dia. Apa Nabi suruh? Semayang bang, kena semayang. Itu syariat. Bukan selawat je. Kadang-kadang kita bila selawat ni, Allahu Akbar, bertepik, tak ada roh. Apa-apa lagi kalau selawat ni tak boleh menang pula baris, tahu? Ada tu aking pula. Itu aktiviti lah. Nak cerita bagaimana kalau itu sekadar selawat, tidak dihayati dan ajarannya tidak dihayati, tak jadi juga. Selawat saja, ajaran tak ikut. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Letih sang balik tidur tak semayang zuhur. Tak jadi. Letih sah qada je zuhur ni, buat apa? Pergi selawat tadi. Jadi tak betul. Syariat dia ikut. Selawat banyak, beribu selawat. Syariat tak jaga. Contoh apa dia? Pakaian tak tutup aurat. Selawat pakai ketat, selawat. Sedangkan Nabi ajar kepada kita ialah yang dikatakan bertelanjang itu, ini syariat Rasulullah SAW ajar kepada kita, kena jaga hukum ni. Bertelanjang, Nabi kata orang yang pakai pakaian yang jarang, orang yang pakai pakaian yang ketat, itu hukum haram. Tapi selawat Nabi perintah tak ikut. Selawat pada Rasulullah baguslah, tapi syariat tak ikut. Rasulullah ajar kepada kita supaya apa? Supaya sembahyang, keluar zakat, cara budi bicara, jiran tetangga, berselawat beribu, tapi jiran tak tegur. Buat khianat ke jiran tetangga, itu tidak mengikut syariat agama. Ini tak betulnya kita sekarang ni. Kita banyak salah faham terhadap selawat ini.
Oh, selawat bagus, itu dituntut, tapi syariat tak jaga. Semayabang, pergaulan lelaki perempuan, ini yang dilarang oleh Allah dan Rasulnya. Ya. Yang ketiga ialah ikut sunnah dia. Selawat pada Rasulullah kita buat, ikut syariat dia, apa yang perintah, apa yang larang kita buat. Ya, yang halal, yang haram, yang halal kita buat, yang kita laksanakan, kita ikut, yang haram kita tinggalkan. Yang dosa kita tinggalkan, ikut syariat. Yang ketiga ialah kita ikut sunnah dia sallallahu alaihi wasallam. Apa sunnah dia tuan-tuan puan-puan? Antara sunnah yang besar ialah kita melaksanakan tanggungjawab sebagai seorang muslim peribadinya. Kalau kita sebagai ketua keluarga, tanggungjawab ikut sunnah dia, jaga anak-anak, jaga isteri, syariat anak-anak. Pakaian isteri, pakaian anak-anak. Ya, semayabang isteri, semayabang anak-anak. Itu sunnah yang Nabi ajar kepada kita kena jaga. Ya. Bukan sunnah ni setengah orang, oh saya ikut sunnah Nabi Ustaz, buat benda nikah pak. Minta maaf. Tapi sunnah yang Nabi melakukan keadilan kepada isteri dan anak-anak tak buat. Itu sebut tadi ikut hak kena nafsu kita rasa ikut sunnah. Hak Nabi suruh keadilan, keamanan, kebahagiaan pada suami, pada isteri tak ikut. Maka sunnah tak ada. Jadi kalau sekadar selawat saja tak boleh. Kita kena ikut syariat, kita kena ikut sunnah. Dan sunnah ni biarlah sunnah yang besar-besar di samping sunnah yang kecil-kecil. Hari ni orang duk sibuk sunnah kecil-kecil. Pakaian, minta maaf serban jubah, saya pakai serban jubah, tapi bukan itu saja sunnahnya. Sunnah yang besar yang Nabi buat apa dia? Bila dia sampai ke Madinah, antara sunnah yang besar ialah melaksanakan tanggungjawab sebagai sebuah yang dikaitkan dengan keadilan dalam pemerintahannya. Satu kerajaan yang melaksanakan hukum yang diperintahkan oleh Allah dan Rasul, sunnah yang paling besar. Bukan zikir saja, bukan semayang saja, bukan saf depan saja. Walaupun Nabi kata, kalau kamu tahu kelebihan saf depan itu, maka nescaya kamu lastahama, kata Rasulullah, kamu akan mengundi duduk saf depan dalam sembahyang. Tapi itu sunnah juga. Tapi ada sunnah yang besar pada itu, yang melibatkan keluarga, melibatkan masyarakat, melibatkan besar daripada itu, ialah diperintahkan kepada kita supaya mengikut ajaran, peraturan diperintahkan oleh Allah dan Rasul. Itu sunnah yang besar yang hari ini umat Islam tak berapa cara. Sibuk sunnah kecil-kecil, cara makan, cara minum. Saya tak kata itu tak penting, tapi yang lebih besar yang boleh bangkitkan ummah menjadi umat yang hebat. Dulu zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam, kerajaan Rom, kerajaan Farsi tak berani. Selepas baginda zaman Khulafa Ar-Rashidin, selepas baginda lagi memerintah 2/3 dunia dengan sebab mereka ikut syariat, ikut sunnah. Hari ini umat Islam dihina di Palestin, di Rohingya. Umat Islam dihina. Jadi sebab itulah antara sunnahnya hari ini yang perlu kita laksanakan ialah kembalikan semula ajaran yang Nabi bawa. Sunnah yang besar, itulah berdakwah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Cuba hati sahabat, ikut sunnah Nabi, perjuangannya, dakwahnya, keluar daripada Madinah, keluar daripada Mekah, merata mati. Berapa orang mati dekat Madinah? Boleh bilang. Ramai yang mati di luar, ramai sahabat mati. Sebab apa? Perjuangan dakwah Nabi dan sunnah yang besar. Sebab Nabi kata, man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa illam yastati' fa bi lisanihi, fa illam yastati' fa bi qalbihi, au kama qala sallam. Nabi kata, bila tengok kemungkaran, cegah. Ya. Tak boleh tangan, nasihat tak boleh juga, tak redha. Jadi ini sunnah-sunnah kita jaga sebab kita nak bangkitkan semula umat ini supaya jadi umat yang hebat. Itulah berdakwah, ajak orang kebaikan dan menyuruh kepada kebaikan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala selamatkan kita daripada perkara-perkara yang tidak baik dan menjadikan kita ikut sunnah dengan sebenar-benarnya. Wallahu a'lam. Aqulu qouli hadza, astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu a'lam.